Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi terima kasih kepada anak-anak murid aa, yang sudah hadir ke kelas pada hari ini. Dimana yang kita telah janjikan pada minggu ini, aa, kita akan teruskan pembelajaran kita dengan bab yang kedua. Aa, chapter number 2 iaitu daya dan gerakan 1. Force and motion 1. Okey, untuk hari ini kita akan membincangkan berkaitan dengan subtopik ataupun trend kandungan 2.1 iaitu gerakan linear. Okey. Apabila kita dengar perkataan gerakan, uh, daya, ini dua perkataan yang awak selalu uh, dengarlah apabila belajar subjek sains, eh daya dan uh, daya atau ada gerakan. Okey, uh, gerakan ni apa? Gerakan ni nampak benda-benda bergerak tu, huh, Bergerak, gerakan. Okey macam mana satu gerakan tu terhasil ha, satu ter gerakan tu terhasil ha, adalah disebabkan apabila dikenakan dengan satu satu daya ha, daya ni adalah satu ha, tolakan ataupun satu tarikan yang boleh mengubah ha, mengubah dia punya gerakan satu objek ha, kalau objek tu daripada pegun dia boleh bergerak kalau objek tu tengah bergerak kenakan daya objek boleh berhenti okay kalau ada plastisin kita kenakan daya bentuknya berubah okey ha, itu perkara perkara yang melibatkan kepada daya dan juga gerakan okey hari ini kita akan fokus kepada gerakan linear ya ha, apa gerakan linear ha. ke okay. ha, belajar dalam matematik persamaan linear ha. tahu persamaan linear tu macam mana kan? persamaan linear ha, kalau buat persoalan ha, apa graf persamaan linear akan dapat graf garis garis lurus Contohlah, uh, macam tu lah. Uh, so tu dalam matematik. Ha. Uh, so apa kaitan uh, linear ni, gerakan linear dalam istilah dalam fizik. Okey. Jika kita lihat kepada gambar-gambar rajah yang ada kat sini, ada uh, speedboat, uh, ni speedboat, Okey ni drone, lepas so, tu ni pemain apa, pemain hoki, kemudian ada pula uh, kereta api kat sini ataupun kereta api pula apa, LRT ke kan? MRT. Uh, okay, tapi lajulah bawah ni. Okay. Uh, lah kan banyak lagi gambar-gambar yang boleh diletakkan. Uh, kalau letak banyak-banyak kan tak, tak cukup screen. Okay. Apa itu gerakan linear? Eh? Apa itu gerakan? Gerakan linear. Okay. Uh, gerakan linear ni. Uh, apa itu gerakan linear? Gerakan linear ni adalah pergerakan dalam satu lintasan yang lurus. Uh, pergerakan dalam satu lintasan yang lurus. Okay, uh, in one straight line. dan bergerak dalam satu garis lurus, itu kita panggil sebagai gerakan, gerakan linear. Okay, tengok gambar uh, rujuk kalau buku, dalam buku teks, uh, ini semua nota dalam buku teks, oh, boleh tengok buku teks. Ha? Uh, kalau tak nak tengok, boleh tengok paparan lah yang ada dekat sini. Okey, uh, gerakan linear ni boleh kita huraikan dari segi jarak. Uh, Okey, gerakan linear kita boleh uh, huraikan dari segi jarak. Uh, dari segi sasaran, laju, halaju dan juga pecutan. Okey, ni lima istilah uh, yang mesti uh, kita ketahui lah. Uh. Jarak. Okey, in English, distance. Okey, sasaran, displacement. Laju, Speed Halaju Velocity Pecutan Acceleration Okay Itu istilah yang kena tahulah eh. uh, Apa tadi Distance Displacement Speed Velocity And acceleration Okay Itu perkara-perkara yang kita akan huraikan dalam uh, Gerakan linear Okay contohnya dalam rajah 2.1 uh, kita lihat dalam rajah ni dalam rajah ni seorang pemandu teksi uh, ada seorang pelanggan cik boleh saya pergi ke sungai? tanya so pemandu teksi ni boleh cik uh, ok jadi rajah 21 ni menunjukkan sebuah teksi yang sedang menunggu Okay sebuah teksi sedang menunggu jadi apabila teksi ni sedang menunggu maksudnya kereta tu bergerak ke tak? Okey, kereta tu tidak ber tidak bergerak. Ha, kedudukan teksi tidak tidak, tidak. berubah. Okey, kedudukan taksi tidak berubah. Ha dengan masa-masa tetap berjalan. Awak duduk, sekarang ni awak duduk kat kerusi awak tu. Ha masa tetap berjalan. Ha, ha awak duduk kat kerusi awak tadi daripada pukul 8. Sampailah sekarang pukul 8 22. Ha jadi masa berjalan tapi awak tetap berada di tempat awak tu. Yeah. Okay? Uh, jadi awak sekarang ni dikategorikan sebagai berada dalam keadaan pegun Okay, situasi awak berada dalam keadaan pegun Atau we call it in English, sessionary huh? stationary, pegun Okay uh, Dalam muku teks, uh, muku apa, gambar yang kat sebelah tu huh? Rajah 2.2 Okay, perjalanan daripada Bagoh ke Sungkai. Uh, maksudnya tadi uh, pemandu teksi dan juga penumpang tu adalah daripada Bagan Datuh. Uh. Ada yang berasal daripada Bagan Datuh kat sini? Ha? Uh. Huh? Ada yang berasal? Tak ada. Semua orang Negeri Sembilan. Tak okay. ada. Okey gerakan uh, linear. Uh. Okey. Puan Chong hendak menaiki teksi dari Bagan Datuh ke Sungkai. Okey. Daripada Bagoh, Bagan Datuh nak pergi Sungkai. Okay, dia buka lah Waze. Ataupun dia buka Google Map. Uh, okay, dia buka Google Map, dapatlah jalan yang warna, biru ni. Dapat jalan warna biru ni. Bengkok-bengkok semua tu. Oh. Sampailah ke bagan. Sampailah ke Sung. Sungkai. Sungkai. Okay. Berapa jarak ini, uh, berapa dia punya jarak ini lalui? 83 km dia tengok dalam. Dalam Waze. Ha? Huh? Uh, dalam Waze ni uh, Google Map eh, eh, Kalau gambar macam ni Google Map. dalam Google Map tunjuk dia punya jarak adalah 83 km kilometer. Okay, setelah tiba di sungai, kedudukan teksi itu adalah 57.22 km ke timur. Okey. Kalau tengok secara uh, terus daripada bagian datuk ni straight ya. Kalau naik apa? Naik naik roket kan? Ataupun naik apa? Helikopter. Kita akan lurus je. Ya? Okey. Uh, lurus jaraknya hanya 52.77 km ke arah timur. Okey dia ada kata perkataan ke arah ke arah timur. Okey kalau kita dah uh, discuss bincang dalam uh, bab satu Kat sini dia ada ada magnitude dan juga ada arah. Okey. Ada magnitude dan juga ada arah. Okey ini kita gerikan sebagai kuantiti apa? Vektor. Yes. Vektor. Oh. Kuantiti vector kuantiti vektor sebab ada magnitude dan juga ada arah. arah. Okey, ayat yang ketiga ni menunjukkan ni adalah kuantiti vektor. Okey, laluan berwarna biru di atas ni laluan berwarna biru dan panjang lintasan sejauh 80 km. Ada arah tak? Tak ada. Jadi dia adalah kita kategorikan sebagai kuantiti skala. Okay. skala skala. Okey, skala skala kuant skala quantities. Okey. Sebenarnya nilai 83 km dan 57.22 km ke timur masing-masing ialah jarak dan sesaran bagi pergerakan teksi tersebut. Okey, mana satu sesaran, mana satu jarak? Jarak 83, sesaran 57. Okey, bagus. Ah, ha? so yang 83 km ni adalah sesaran. Ah, ha? maaf, jarak, eh, distance. Dan jarak. Manakala 57.22 ke arah timur adalah displacement. Ha? Atau sesaran. So apa beza dia? Apa beza uh, jarak dan sesaran? Ha? What is the difference between distance and displacement? Okey, kita tengok sini. Apakah perbandingan antara jarak dan sesaran? Okey, jarak itu apa? Ni definisi eh. Ya. Jarak ialah panjang lintasan yang dilalui oleh pergerakan suatu objek. Ha ni definisi. Okey, kalau soalan tanya what apa yang dimaksudkan dengan jarak? Ha inilah jawapan dia. Panjang lintasan yang dilalui oleh pergerakan sesuatu objek. Sesaran pula jarak terpendek antara kedudukan awal dan kedudukan akhir. Ha jarak terpendek terpendek antara kedudukan awal dan kedudukan akhir pergerakan suatu objek pada satu arah tertentu. Dia mesti ada apa? Pada satu arah tertentu. tertentu. Okey, contohnya macam ni lah. Awak daripada asrama. Ni asrama. Nak pergi ke uh, apa? Pondok pengawal. Okay, kan jalan ni macam ni. Jalan. Naik atas sampai kat pagat. Okay. mungkin uh, jaraknya dalam uh, 600 meter. Okay. So, kalau uh, dekat asrama, berjalan ikut jalan tar tu. Kan? Uh, kuartal sampai ke uh, pondok pengawal. Itu kita panggil sebagai jarak. Okay. Tapi kalau rentas je lalu kat kantin semua, kat padang sampai kat gate tu. Ha, yang ni yang warna biru ni dipanggil sebagai sesaran. Okey, yang merah ni sebagai jarak. Okey. So, sebab apa? Sesaran. Sesaran ialah jarak terpendek ha daripada asrama ke Pengawal pada arah tertentu. tertentu. Eh? Ha, pada arah tertentu. Ini tengoklah berapa darjah timur. Eh? Ha, contohnya lah. Ha? Mesti ada arah. Okay, nilai bergantung, untuk jarak nilai bergantung pada laluan yang diambil oleh pergerakan objek itu dan dia adalah kuantiti skala. Manakala untuk sesaran nilainya sama dengan panjang garis lurus. Sama dengan panjang garis garis lurus antara kedudukan awal dan kedudukan akhir dan ia adalah quantity vec vector ha, vector quantity okey seterusnya istilah yang berikutnya gerakan linear semasa menaiki teksi ponco mendapati bahawa bacaan meter laju ha, speedometer nak kereta kan ada speedometer kan ha, kadang, -kadang malar dan kadang-kala -kadang berubah walaupun di jalan raya yang lurus Okey, contohnya kalau awak naik kereta dengan ayah awak, Ha? Oh, kau tengok dia punya bacaan meter tu kadang-kadang dia -kadang buat 80, maintain je 80. Itu ha. tu maksudnya bacaan untuk meter kadar tu adalah ma malar. ah ha. maintain 80 tu maksudnya malar je eh. bacaannya ma malar. Sebab sama bacaan dia. mungkin ha. lepas tu mungkin ayah awak ternampak ada satu halangan kat depan ataupun traffic light. ah ha. warna kuning tukar merah. Maka ayah awak pun akan Brake kereta tu. Okey, dan awak tengok pada speedometer, bacaan pada speedometer dia menur menurun, menurun. Okey. Kemudian traffic light tadi dah bertukar warna hijau. Okey, ayah apa, ayah awak pun tekan, tekan minyak, tekan pedal. Ah, ha? jadi awak akan nampak speedometer tadi akan menunjukkan bacaannya mening, meningkat. Okey, sampai kat selekoh pun menurun, ah, ha? lepas tu tak ada kenderaan boleh oh, bacaan apa? Meter kadar pun akan meter kadar pula. Meter laju tadi pun akan meningkat. atau so, berubah-ubah. Okey. Apa yang boleh kita dapat daripada uh, bacaan ataupun uh, meter, meter laju yang ditunjukkan pada pada kereta tu. Okey. Masuk kat sini apabila bacaan meter laju malam maksudnya hal laju seragam. Eh, uniform velocity. Eh, uniform velocity. Ah, uh, constant Ah, uh, constant boleh, uniform boleh, Ha? Okay Uniform or constant Okay, bila, uh, apabila uh, bacaan laju meter tu malar Haa, uh, dia akan menghasilkan hal laju seragam Tapi kalau hal lajunya berubah-ubah ah, uh, hal lajunya berubah-ubah Maka uh, Bacaan meter laju tu berubah-ubah Maka hal laju adalah tidak, tidak seragam Okey apabila hal laju ni tidak seragam maka dia akan mengalami pecu Pecutan Okey kalau hal laju seragam ni nanti kita akan dapat pecutan dia sifar lah Okey hal laju seragam akan menghasilkan pecutan sifar Tapi jika hal lajunya sentiasa berubah-ubah dia akan mengalami pecutan Okey sama ada nanti pecutan tu kita akan dapat positif ataupun uh, dapat negatif uh, Negatif tu maksudnya semakin perlahan kalau pecutan tu kita kira dapat positif maksudnya dia semakin laju Okay, Raja 2.54 menunjukkan perbezaan pergerakan antara hal laju seragam dan juga hal laju tidak, dengan tidak seragam sebuah kereta Perhatikan sesaran dan selemasa kedua-dua kereta tersebut Andaikan pergerakan ke kanan adalah positif dan ke kiri adalah negatif Okay, uh, apabila kita belajar fizik ni uh, kita uh, kita kena anggap uh, apa kena fahamlah kalau satu objek tu uh, bergerak ke kanan nilainya akan positif uh, sebab uh, kita belajar dari kutu vektor kan uh, negatif negatif tu uh, adalah merujuk kepada arah okey negatif tu merujuk kepada arah Ya, uh, kalau ke bawah kita dah anggap sebagai negatif maka ke bawah akan jadi negatif lah Okey, contoh eh. Okey, dalam fizik Yang ke kanan biasa kita akan letakkan nilai positif Maksudnya, buat pengiraan dapat positif Bermaksud dia bergerak ke kanan Okey, atau dia memecut Okey, atau kalau kita Dan kalau kita buat pengiraan dapat negatif Maksudnya, dia bergerak pada arah ke kiri ya eh. Bergerak pada arah ke ke kiri Ataupun pada arah yang bertentangan dengan arah asal tadi Aa, begitu juga kan, aa, ke bawah kan aa, nilai negatif, atas pun positif lah. Eh. Itu tanda-tanda yang biasa akan kita jumpa lah atau kita gunakan dalam, aa, terutama dalam tajuk aa, daya dan gerakan. Okay, kita tengok yang gambar yang pertama kat sini. Aa, gambar yang pertama kat sini. Okay, ni adalah aa, kereta yang bergerak dengan halaju seragam. Eh. Kereta yang bergerak dengan halaju seragam. Kenapa kereta ni bergerak dengan halaju seragam? Sebab kat sini kita tengok uh, T0 hingga T1. Okay, T sifar hingga T1 ni. Jarak yang dilalui adalah 20 meter. Okey, jarak yang dilalui adalah 20 meter. Okey, selemasa eh. Selemasa dekat sini. Selemasanya adalah 1, 1 saat. Okey, yang kedua. Selemasanya pun 1 saat. Okey, selemasanya 1 saat. Saat. Jarak dia berapa? Yang dilalui jaraknya tetap 20, 20 meter. Yang ketiga, berapa selama masanya? Selam masanya pun satu saat. Okey, jarak yang dilalui ialah 20, 20 meter. Maksudnya, bagi halaju seragam dalam rajah ni, setiap satu saat, jarak yang dilalui oleh kereta sama iaitu 20 meter. Sebab itu situasi ini dipanggil sebagai halaju dia seragam. Okay, jelas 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 okay. Rajah yang kedua Gambar uh, kereta yang berwarna biru ni uh, Kereta yang berwarna biru Kalau kita tengok yang pertama Selemasa kereta pertama kedua Selemasanya adalah 1 saat Jarak yang dilalui ialah 20 meter Gerakan yang kedua Selemasanya 1 saat selemasa sama tetapi dia punya jarak telah berubah iaitu menjadi 30 mi 30 meter. Okey, kat sini kita dapati bahawa hal lajunya semakin ber, bertambah. Kenapa hal laju bertambah? Macam mana nak kira hal laju? Ha, kita akan tengok selepas selepas ni macam mana kita nak kira hal laju. Okey. So apa yang kita nampak sekarang mula-mula dia boleh hanya dalam satu saat dia hanya boleh bergerak 20 meter sahaja. Ha? saat yang kedua dia boleh pergi kepada 30 meter. Saat yang seterusnya mungkin dia boleh pergi kepada 40 meter. Kalau halajunya bertambah bertambah. Kalau halaju berkurang ah nilainya akan lebih lebih kecil lah eh daripada sebelumnya. Kiraja okay, 2.4 sasaran kereta biru bertambah untuk selama masa yang sama selama masa dia sama. Ha? Cuma jarak sahaja yang berbeza. Kereta biru bergerak dengan hal laju bertambah. Dan hal ini kereta biru dikatakan mengalami pecutan. Ha? Pada arah yang sama dengan arah gerakan kereta. Hmm. Pecutan lagi. Hal laju lagi. Betul tak? Istilah-istilah ha? ni. Ha? Yang sebelum ni mungkin dah dengar. Tapi macam mana nak dapat? Macam mana nak kira pecutan? Ha? Ap sekarang ni biasanya kalau tengok uh, speedometer okey naik motor ke kan, bawa motor petang-petang kan ha kereta yang ditunjukkan kepada speedometer tu adalah hala halaju bukan pecutan ha, ha. kena ingat ya. pada speedometer pada meter laju adalah merujuk kepada halaju okey bukan pecu bukan pecutan Habis tu cikgu, macam mana nak kira pecutan? Ha, nanti kita akan akan tengok selepas ni. Okey. ah, ha, yang ni gambar rajah yang tadi disambung. Okey. Selemasa yang pertama satu saat. Okey. Satu saat dia bergerak 30 meter. Satu saat yang berikutnya selemasa satu saat dia dah berkurang kepada 20 meter. Ah, ha, yang ini halaju berku. Halaju berkurang. Okey. Halaju berku berkurang. Okey, bagaimana kita nak menentukan jarak, sesaran, laju, halaju dan pecutan? Okey, hari ini kena bagi fokus yang lebih sikit ah, sebab dia melibatkan kepada beberapa equation ataupun rumus ah, yang kena ingat. Ah, tapi rumus yang senang. Ah, rumus yang akan digunakan daripada sekarang sampailah ha, ah, kalau nak uh, apa terti uh, masuk universiti nanti pun bah, benda yang sama aja. Okey, pergerakan suatu objek dikaji dengan menentukan nilai jarak, sesaran, laju, halaju dan pecutan. Okey. So, bagaimana kita nak kira? Okey, pertama laju. Eh, pertama adalah laju. Okey, speed. Okay, laju adalah kadar perubahan jarak. Kadar perubahan jarak. Okey, so apabila kadar ni maksudnya adalah Jarak yang dilalui bahagikan dengan Dengan masa Okey, ni rumus ni lah eh. The rate uh, Speed is the rate of Change Of distance Okay Speed The rate of change of The rate of change of distance uh. Jadi jarak yang dilalui bahagi dengan Masa yang masa yang diambil. Itu adalah kaedah untuk dapatkan laju. Okey, laju dia mesti jarak. Laju pasangannya jar jarak. Okey, jarak ni tadi kuantiti skala. Okey, maka speed pun akan jadi kuantiti kuantiti skala. Okey, yang kedua. Halaju, ah eh, velocity. Okey, velocity halaju adalah kadar perubahan sesaran. Okey, halaju kadar perubahan sesaran. Okay, ingat halaju pasangannya adalah sesaran. Kan eh, velocity pasangannya displacement. Okey, uh, sama juga rumus semua sesaran sahaja yang ditukar kan, tak ada jarak. Ah ha, ini sesaran. Sesaran macam mana dapat sesaran? Tadi dah, kita dah bincang sesaran ialah jarak terpendek yang dilalui daripada satu titik ke titik daripada titik awal ke titik akhir pada arah ter pada arah tertentu. Jarak pula jumlah panjang ataupun jumlah lintasan yang dilalui oleh satu objek. Itu jumlah panjang, jarak ialah jumlah semua sekali. Okey, sesaran ialah jarak terpendek. Uh, tu kena kena faham ingat dah sekarang eh okey tengok laju apa rumus laju eh apa rumus laju apa rumus laju macam mana kita nak hasilkan uh, rumus apa macam mana kita nak hasilkan unit ha ah, nak hasilkan unit untuk laju apa unit laju okey atas ni adalah jarak kan jarak adalah panjang betul tak unit bagi panjang apa meter meter unit bagi masa saat ha, second so kat sini kita akan dapat meter per, se, per second ini adalah unit dia ha unit si ha unit si untuk laju adalah meter per second sama juga dengan halaju Okay unitnya apa kalau kita tukar sesaran sesaran ialah jarak tadi unit jarak adalah Meter. ah, ha, Masa adalah saat. So akan dapat unit yang unit yang sama. sama. Uh, unit bagi laju dan juga hal laju, unit yang sama iaitu meter per saat. Okey, yang yang ketiga. Okey, pecutan. Pecutan ialah kadar perubahan hal laju. Okey, pecutan ialah kadar perubahan hal laju. Ah yang kat sini. Bukan perubahan laju, perubahan halaju. Okey, maksudnya halaju akhir, tolak dengan halaju awal, bahagi dengan perubahan, bahagi dengan masa. Bahagi dengan masa. A sama dengan V, tolak U, bahagi dengan T. Boleh ingat rumus ni. Nanti kita akan jumpa lagi rumus ni dalam pembelajaran yang berikutnya. Akan jumpa ni. Okey. Apa apa dia punya unit? Uh, atas, uh, uh, kat atas, halaju. Halaju unit dia apa? MS M. kuasa negatif satu kan? Halaju. Bahagi dengan masa S. So akan dapat unit akhirnya adalah MS kuasa negatif. Negatif dua. dua. Okay, ini rumus-rumus. Kita akan gunakan dalam perbincangan soalan yang seterusnya. Okay, contoh yang pertama. Keraja 2.6 menunjukkan pergerakan Razi yang berlari dari A ke B. Oh Razi ni daripada A dia berlari ke B. A pergi ke B dia lari. Okey kemudian patah balik pergi ke C. Okey. Jumlah masa yang diambil olehnya ialah 20 saat. Oh maksudnya daripada A pergi ke B pergi ke C masanya ialah 20 saat. T sama dengan 20 saat. Okay, soalan pertama jarak. Okey, jarak daripada A ke kalau soalan tanya. Ini keseluruhan lah. Kita ambil keseluruhan lah terus. Eh? Okey, berapakah jarak yang dilalui oleh Razi? 120. 120. 120. Yes. Sebab apa jarak tadi ialah jumlah jarak yang dilalui oleh satu ob objek. objek. Ha, uh, kita kena kira semua. Jarak ni kita kena kira semua. Okey. Ah so jaraknya adalah 120 meter. Sesaran? 100. Ha? Sesaran ialah jarak terpendek 100. antara kedudukan awal 100. dengan kedudukan 100. akhir. 100. Okey. Jarak terpendek antara kedudukan awal dengan kedudukan akhir. So maksudnya daripada A ke C sahaja kita kira. 100. Ha, A ke 90 8°. Sesaran hanya 8. 80 meter. Okay, sesaran hanya 80 meter. Okay, ingat takrifan tadi. Eh? Jarak terpendek. Eh? The short distance between the uh, initial position and the final position. Ya, yeah, kedudukan awal dengan kedudukan kan akhir. Okay, laju. Nak kira laju. Laju tadi apa? Apa rumah ya, laju? Jarak bagi masa. Okey, laju jarak bahagi masa. Jumlah jarak uh, ha, bahagi dengan masa. Berapa jarak yang kita kira? 120, 120 meter. Berapa masa yang diambil oleh Razi tadi? 20 saat. 20 saat. So berapa markah markah dia pula jawapan dia? 6 meter per saat. Ha, 6 meter per saat per saat. Okey, yang D pula. Dia hal D minta halaju. Halaju adalah sama dengan sesaran bagi masa. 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 Berapa sesaran? 80. 80 80 Okey, berapa dia punya masa dia? 20 saat. Uh, masa tetap, masa 20 saat. Jadi dapat berapa? Empat meter, per saat. Empat meter per saat. Okey. itu uh, contoh satu lah. Contoh satu ni mudah sahaja. So, kena ingat tadi nak beza antara jarak dan sesar, sesaran. Okay. Oh, so, dia tulis ke sini ke kanan. Okay. Dia tulis ke, ka. ke kanan. Sebab apa kena ada ke kanan? Dia positif. Positif. Ah, sebab dapat nilai po positif. Okey, sebab nilai positif. Okey. Ah, macam ni lah kira sepatutnya kan sebab uh, tadi daripada A ke kanan sampai dekat B. Lepas tu kita tolak ni. Ha, ah, tolak. Sebab apa tolak? Sebab Razi tadi dia bergerak ke ke kiri. Sebab tu dia ada kat dalam uh, buku awak ni dia tolak 20. 20. Okey, ke kanan uh, positif, ke kiri nega, negatif. Sebab tu kita boleh tolak sahaja. Okey, contoh yang kedua. Contoh yang kedua, mutu bergerak daripada A ke, daripada O, mutu bergerak daripada O ke B. O pergi ke B, O pergi ke B. Oh, macam tu dia pergerakan dia. Okey, melalui lintasan O, A, B. Dia guna O pergi ke A, pergi ke B. Okey, ini yang dilalui oleh yang dilalui oleh mutu. Okey, so berapakah jarak? Yang dia lalui 17. 17. Jaraknya 17. 17. 17. Sebab dia laluannya daripada O, A ke B. Itu dia punya jarak. So berapa sesaran? 13. Sesaran ambil 13. Okay. Uh, kalau uh, dalam soalan peperiksaan dia tak bagi 13 ni, awak boleh cari menggunakan teorem Pythagoras. Okay. Uh, sebab Daripada O ke B ni, ni uh, segitiga bersudut tepat. Apabila segitiga bersudut tepat, awak boleh cari O ke B menggunakan corong Pythagoras. Sebab O B ni adalah hypotenuse Ha? Yeah. So boleh cari contoh kat sini A, ni B, ni C. So C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 campur B kuasa 2. So C sama dengan square root. A kuasa 2 tambah B kuasa 2 kedua. So akan dapat nilai C lah. Okay. Itulah ha, cikgu orang petogras ada belajar dalam aa uh, dalam matematik. okey. So kalau jumpa sahaja bentuk yang uh, segitiga bersudut tepat awak boleh gunakanlah, ah uh, boleh gunakan aa uh, pengetahuan awak dalam uh, petogras. So sasaran kat sini adalah 13 mi 13 meter. Berapa masa yang diambil oleh mutu tu daripada uh, O ke B? 15 saat. 15, 15 saat. Okey, betul. 15 saat. Jadi berapa laju? 1.13 m/s. 1.13 meter saat kuasa negatif. Satu. Berapa hal laju dia? 0.87 meter s saat. Okey, awak kira ke awak terus tengok dalam buku teks ni jawapan dia? Dua. Dua-dua lah -dua, kira apa tu tengok buku teks untuk kemestian Haa, oh, ah, okay. kemestian. Oh, bagus Okay, itu lah eh. Tapi tahulah macam mana nak kira lah, eh. laju mesti kita kira uh, gunakan rumus jarak bahagi dengan masa sesaran, eh halaju kira sesaran bahagi dengan ma masa uh, So saya harap awak kena ingatlah membezakan antara jarak sesaran laju dengan halaju tu huh? Okey, so contoh yang ketiga, selepas mendarat di atas landasan, sebuah kapal terbang diperlahankan supaya halajunya berkurang daripada 75 meter per saat kepada uh, 5 meter per saat. Okey, ke dalam situasi yang macam ni, awak kena uh, fahamlah diperlahankan. Maksudnya, yang awal ni, yang 75 meter per saat ni akan menjadi halaju awal. Di mana halaju awal kita biasa akan wakilkan dengan huruf U. Okey. U ni merujuk kepada initial velocity ya eh, halaju awal. Okey. Yang selepas halaju yang berikutnya ni akan jadi sebagai halaju akhirlah yang kita sebagai sebagai V eh, wakilkan dengan V. Final velocity diwakilkan dengan V, initial velocity diwakilkan dengan huruf U. Sebab tu dalam rumus yang awal tadi rumus yang awal ni Okey, awak oh, nampak A. A ni adalah pecutan. U, V adalah halaju akhir. U adalah halaju awal. T adalah masa. Okey, A acceleration. V adalah untuk final velocity. U adalah untuk initial velocity. T adalah time, second. Okey. Dalam, dalam masa dalam masa 20 saat t okey berapakah pecutan yang kapal terbang tersebut nak cari a uh, nak cari a okey uh, biasakan dalam um, uh, dalam penyelesaian dalam fizik awak uh, ada maklumat yang diberikan dalam soalan maklumat ni awak tukar ataupun awak gantikanlah dengan simbol eh contoh tadi saya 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 dapat 75 meter per saat. So saya akan tulis kat tepi U adalah sama dengan 75 meter per second. V equal to 5 meter per second. T equal to 20 seconds. And final the question is to find A. Okay so awak ada dah ada maklumat dah. Awak dah ada maklumat berdasarkan kepada rumus-rumus. Berdasarkan kepada rumus tak. Berdasarkan kepada simbol-simbol yang standard. Okey. Apa benefit ah ha, apabila kita buat macam ni? Okey. Faedah ataupun benefit yang kita boleh dapat apabila kita senaraikan maklumat menggunakan simbol yang standard adalah kita mudah untuk mencari rumus yang sesuai. Okey, mencari rumus yang sesuai untuk digunakan bagi menyelesaikan masalah yang diberikan. Okey, sebagainya ni ha, sekarang baru berapa baru nak masuk bab 2 kan baru jumpa, ni je baru rumus yang baru nak jumpa kan oh, senang dah nak ingat tapi lepas lepas ni banyak, banyak lagi rumus yang kita nak belajar jadi keadaannya yang yang mudah adalah awak dapat mengeluarkan maklumat menggunakan simbol ya, simbol-simbol yang standard yang sama dengan rumus-rumus yang kita akan belajar ha? sebab ha, ni akan, akan mudah lah ha? okay so kat sini ada U, ada V, ada T, ada A so rumus yang kita akan gunakan adalah rumus pecutan. Ni rumus pecutan. Awak dah tahu rumus pecutan. Awak tahu rumus pecutan. A adalah sama dengan V tolak U bahagi dengan T. Tahu rumus pecutan. Tapi andai kata awak tak tahu U tu berapa nilainya V kat mana. Ah tu pun jadi masa tu masa. Masalah. Okay. Jadi apabila dah buat macam ni just kita gantikan sahaja. Gantikan sahaja dalam dalam rumus. Maklumat yang kita ada gantikan sahaja dalam rumus V berapa? V5. Tulis je V5. Tolak dengan U75. Eh nanti dapat negatif. Betul ke? Tak apa. Ha, negatif tu ada maksud dia. Okay. Ah ha, dalam, dan negatif tu ada maksud. Maksud dia. So bahagi dengan jumlah uh, masa yang diambil tadi ialah 20 saat. Okay so dapat jawapan adalah negatif 3 meter saat kuasa negatif 2. Eh, 3.5. 3.5 meter saat kuasa negatif 2. Okey, apa maksud negatif ni? Ha, maksud negatif so apa? Kerakan ni. Ha? Deceleration. Ha, ah? ah, deceler deceleration. Ah, deceleration. Okey, ah, mengalami nyah pecu, nyah pecutan. Ataupun pecutannya menentang lah eh. Ah, menentang arah. Okey. Oh, seterusnya jangka masa detik, jangka, jangka masa detik kita akan bincang pada kelas hari Jumaat. Boleh? Boleh. Boleh. Apa-apa soalan untuk setakat ni? Tak. Tiada. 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 Oh, tiada. Nah, kalau tiada apa nak buat? Nak sambung? Ah, tak payahlah sebab jangka masa detik tu dia panjang sikit. Ha? Eh? Okay boleh tengok dalam buku teks Ada latihan yang boleh buat dalam buku teks uh, Tengok dalam buku teks Okay. So, dalam buku teks ni awak boleh selesaikan soal latihan formatif 2.1 eh. Okay. Latihan formatif 2.1 tu boleh diselesaikan dah. Uh, berdasarkan apa yang kita belajar hari ni, latihan formatif 2.1 awak boleh selesaikan. Okay. Untuk hari Jumaat nanti kita akan. Uh, okay. Okey latihan 2.1 tu cuba buat dulu eh cuba buat dulu nanti kita akan bincangkan secara detail pada hari pada hari Jumaat nanti. Okey sekian untuk kelas hari ni.